Assalamualaikum. Baik, sampailah masa untuk kamu buat latihan. Baik, bagi subjek pengurusan diri, kita akan fokus kepada tajuk kebersihan, keselamatan dan kesihatan diri dan reproduktif. Baik, kita akan fokus standard kandungan, penjagaan, kebersihan, bahagian sulit mengikut jantina. Baik, kita nak lihat pula standard pembelajaran, iaitu menyatakan cara menjaga kebersihan bahagian sulit. Okey, duduk tegak-tegak. Kita nak fokus tajuk ni. Kali ini, cikgu akan menerangkan cara menjaga kebersihan bahagian sulit. Ya, jaga kebersihan bahagian sulit. Ingat tak, untuk lelaki dipanggil zakar dan untuk perempuan bahagian sulitnya faraj. Dan dua-dua jantina ini mempunyai punggung. Dan perempuan dia mempunyai dada. Baik, kita akan lihat langkah membersih. Yang pertama, jirus dengan air bersih. Kamu tengok, ini ialah tandas. Baik, kita bila dah selesai membuang air besar mahupun air kecil, mesti meneruskan kebersihan dengan pertama, ya, jirus dengan air bersih. Okey, pastikan ada air dan kita buat kebersihannya. Langkah pertama, ya, kita ambil air tadi tu, kita jirus. Jirus dengan air. Boleh kan? Okey. Terus, kita lihat yang kedua. Langkahnya ialah cuci hingga bersih. Ingat ya, langkah kedua kita nak buang semua virus dan kuman yang ada pada bahagian sulit. Okey, kita lihat. Kita lihat mencuci hingga bersih. Boleh faham? Baik, kita terus kepada langkah membersih yang ketiga, lap bahagian sulit. Macam mana kata budak lelaki ni? Perempuan ni pun menjawab macam ni. Gelap bahagian sulit. Baik, kita lihat. Ya, kita akan menggunakan sama ada kain tuala ataupun tisu untuk mengelap bahagian sulit. Baik. Seterusnya, kita lihat langkah membersih yang keempat. Cuci tangan sebelum keluar tandas. Kita kena cuci tangan sebab apa? Sebab pada tangan yang kita gunakan untuk membersihkan bahagian sulit tadi mungkin terkena kotoran. Dan kita nak keluar tandas, mesti cuci tangan dahulu. Baik. Seterusnya, kita nak lihat
sama ada kamu boleh ingat ataupun tidak. Langkah yang cikgu telah tunjukkan ya, langkah membersih bahagian sulit. Yang pertama, jirus dengan air bersih. Gunakan air bersih dan jirus bahagian sulit. Seterusnya, yang kedua, langkah membersih bahagian sulit yang kedua, cuci hingga bersih. Cuci hingga bersih. Buang semua kotoran yang ada pada bahagian sulit. Maksudnya, perlu tak kita gunakan sabun yang khusus untuk alat sulit? Memang digalakkan. Cuma tak perlulah nak yang terlalu berwangi-wangian tu. Yang biasa-biasa je kan? Ya? Pakai sabun yang biasa kita guna. Seterusnya, langkah membersih bahagian sulit yang ketiga, lap bahagian sulit. Kita lap, kita keringkan. Setelah kita bersihkan alat sulit, gunakan tisu pun boleh sekali jalan. Gunakan tisu sekali lap atau kain lap yang digunakan. Kenalah pastikan ianya bersih, ya. Kerana apa ya? Tisu dan kain lap yang kita gunakan ada juga yang mudah tercemar oleh kuman dan bakteria. Itulah punca penyakit berjangkit. Penyakit berjangkit. Kita tak mahu ni terjadi ya. Kita tak perlu gunakan wangi-wangian di bahagian sulit. Termasuklah bedak tak perlu, ubat sembuh tak perlu, atau pelapik seluar dalam yang ada bau wangian. Tak perlu ya. Pakai yang tiada wangian kalau nak pakai. Kiranya kamu dinasihatkan oleh doktor untuk memakai pelapik seluar dalam, pakailah yang tiada bau wangian. Tidak perlu gunakan wangian di bahagian sulit. Tak perlu. Ingat ya. Baik, seterusnya, langkah membersih bahagian sulit yang keempat, cuci tangan sebelum keluar tandas. Penting, setelah kita membersihkan bahagian sulit, kita kenalah keluar, dah siap-siap semua tu. Last kali kita basuh tangan dan pastikan setiap perbuatan, sama ada kamu mengusik tombol pintu, kamu cuci tangan. Kerapkan mencuci tangan. Sebabnya tangan kita sangat mudah mengusik bahagian muka pula nanti. Jadi di situ akan ada jangkitan kepada peningkatan kadar kes COVID-19 yang positif. Jadi kita jauhkan daripada membuat kesilapan semacam ini. Pastikan kamu cuci tangan sebelum keluar tandas. Baik, sampailah masa untuk kamu buat latihan. Boleh lihat di description video ini dan submit kepada Cikgu Rozi untuk Cikgu nilaikan. Okey. Sekian dulu untuk kali ini. Terima kasih. Jangan lupa tekan butang merah subscribe. Terima kasih banyak.
Assalamualaikum. Hit the like, subscribe, and hit the notification bell for more videos. Thanks for watching.